Yang Mohd Pasimah juga ingin mengetahui kenapa tiada pendakwaan dibuat mengenai kes penerimaan dana asing oleh badan bukan kerajaan NGO. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, pertubuhan bukan kerajaan boleh ditubuhkan sebagai syarikat atau pertubuhan dengan izin society. Sekiranya NGO itu syarikat, Akta Syarikat 1965 iaitu Akta 125 akan terpakai kepada NGO tersebut. Manakala ia kalau ianya pertubuhan, maka Akta Pertubuhan 1966 ataupun Akta 335 akan terpakai. Di bawah Akta 125 syarikat dikenaki untuk mengemukakan dokumen seperti akaun untung dan rugi, kunci kira-kira dan laporan pengarah untuk diaudit sebelum dokumen itu dikemukakan kepada pendaftar Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM. Manakala di bawah Akta 335, pertubuhan hendaklah mengemukakan prestasi tahunan yang mengandungi laporan aktiviti pertubuhan, laporan keuangan, minit mesyuarat agung dan senarai ahli tengkuasa yang dipilih bagi tahun semasa kepada pendaftar Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia (ROS). Akta 335 ini juga menghendaki sesuatu pertubuhan berdaftar supaya mengemukakan kepada ROS selepas mesyuarat agung tahunan atau selepas berakhirnya setiap tahun kalender yang berikut, iaitu 14-1-D, perihalan apa-apa wang atau harta, apa-apa faedah atau keuntungan pecuniary yang diterima oleh pertubuhan itu daripada mana-mana orang yang lazimnya bermastautin di luar Malaysia atau suatu organisasi, pihak berkuasa, kerajaan atau agensi mana-mana kerajaan di luar Malaysia. Walau bagaimanapun, ketidakpatuhan perenggan 1DB ini tidak menjadi suatu kesalahan. Sebaliknya, pendaftar akan mengeluarkan perintah di bawah Seksyen 14-2 kepada pertubuhan yang tidak mematuhi perenggan 14-1DB bagi maksud mendapatkan maklumat yang dikendaki. Jika pertubuhan tidak mematuhi perintah pendaftar, pendaftar boleh membubarkan pertubuhan itu. Pengemukaan dokumen di bawah Akta 125 dan Akta 335 hendaklah dibuat oleh syarikat dan pertubuhan kepada SSM dan ROS bagi membolehkan SSM dan ROS memantau dan melihat pergerakan aktiviti tahunan dan sekaligus jika terdapatnya penyaluran dana asing kepada syarikat dan pertubuhan yang berkenaan, maklumat tersebut akan diketahui oleh SSM dan RS. Walau bagaimanapun, dalam kedua-dua akta ini tiada peruntukan yang menghalang syarikat dan pertubuhan menerima dana asing tersebut. Sehubungan dengan itu, tiada pendakwaan boleh dibuat terhadap mana-mana syarikat atau pertubuhan yang menerima dana asing itu. Namun begitu, pendakwaan boleh dibuat terhadap pertubuhan haram, iaitu pertubuhan yang beroperasi tanpa pendaftaran di bawah Akta 335 yang merupakan suatu kesalahan dan boleh dikenakan denda tidak lebih daripada RM5,000 di bawah Seksyen 6-3 Akta 335. Terima kasih Yang Berhormat. Walaupun ada peruntukan dalam akta yang sedia ada, jika didapati ada penyaluran dana kewangan seperti yang disebut oleh Yang Berhormat tadi, tetapi nampaknya ianya tidak mencukupi. Saya ada sebut dalam perbahasan sebelum ini mencadangkan supaya satu akta baru diwujud, iaitu mana-mana NGO yang menerima dana asing, sebelum menerima dana asing ataupun akan menerima dana asing, mereka mesti wajib melaporkan kepada pihak ROS ataupun mana-mana agensi ataupun kementerian dalam negeri bagi memastikan wang tersebut tidak disalahgunakan untuk aktiviti-aktiviti yang boleh memudaratkan keselamatan negara. Sebab perkara ini sudah terdedah, iaitu suara inisiatif yang menerima dana disalur kepada suara yang kita tahu, dan mereka-mereka ini yang terlibat dengan suara pun sudah ada dalam Dewan Rakyat yang kita tahu aktiviti-aktivitinya daripada Soros, baik daripada NGO, daripada Amerika, NED dan sebagainya.
Jadi saya nak tanya, apakah kerajaan sedia bersedia untuk mengubah satu undang-undang baru? Yang kedua, Menteri Perdagangan Dalam Negeri sudah pun membuat kenyataan semalam, saya baca bahawa penyiasatan mengenai dengan suara inisiatif dan suara sudah pun selesai, dan kertas siasatan telah pun dikemukakan kepada pihak peguam negara. Jadi berapa lamakah masa untuk peguam negara mengambil keputusan sama ada untuk mendakwa berdasarkan kepada akta yang sedia ada jika dapati mereka melanggar undang-undang? Sekian, terima kasih. 40 juta melaporkan penerimaan wang daripada luar. Sememangnya di bawah akta 335 dikendaki supaya di bawah 14-1 DB apa-apa wang atau harta, apa-apa faedah atau keuntungan pekuniari yang diterima oleh pertubuhan itu daripada mana-mana orang yang lazimnya bermastautin di luar Malaysia atau suatu generasi, pihak berkuasa, kerajaan, ini semua memang perlu dilaporkan. Jadi kalau tidak dilapor, hanya kesalahan tidak melapor sajalah. Jadi yang berhormat bangkit berkenaan kalau sekiranya ianya digunakan kepada perkara-perkara yang boleh memudaratkan negara itu semua, saya kira ini boleh kita pertimbangkan dan kita buat perbandingan sekiranya ada undang-undang tersebut di negara-negara lain. Ya, saya tak bawa nota, berhormat. Saya ada sebut baru ini, di Amerika Serikat mereka ada undang-undang khusus mengenai dengan perkara ini. Kalau di Amerika sendiri, mana-mana NGO di Amerika menerima dana, mereka terpaksa melapor pada pihak berkuasa. Jadi apakah sukar untuk kerajaan memberi jawapan bahawa kerajaan bersedia melihat perkara ini dan kemungkinan satu akta khusus mengenai perkara ini akan dikemukakan demi keselamatan negara pada masa akan datang. Sekian. Menteri, telah sebut benda tadi itu bahawa kita sedia pertimbangkan carangan yang telah dibuat oleh Yang Berhormat itu. Menteri, saya dalam perkara yang berkaitan, iaitu kalau pertubuhan-pertubuhan NGO dianggap sebagai harus dipantau dalam penerimaan dana asing ini, saya juga ingin tahu mengikut jawapan Menteri kepada saya bahawa dana yang sebanyak 40 juta ringgit Malaysia telah dibawa masuk dari Hong Kong, yang menurut jawapan Menteri adalah dituju untuk UMNO Sabah. Saya ingin tahu dalam pendaftaran, adakah UMNO Sabah wajib memberi accounting kepada ROS dan juga sama ada ini telah dilakukan atau tidak. Dan pada masa yang sama, kalau Suaram atau mana-mana NGO yang dianggap mengancam keselamatan negara telah disiasat, tapi banyak lagi NGO-NGO yang juga terima dana asing, mungkin termasuk Bulan Sabit, termasuk Gergai, AIDS Council, WWF, Malaysian Nature Society, semua ini. Adakah kita mula satu proses yang ketara di mana semua pertubuhan-pertubuhan dalam civil society di negara ini juga disyaki dan disiasat? Tuan Tua, boleh cakap? Ya, ya ni. Saya telah sebut iaitu bahawa dalam kedua-dua akta ini tiada peruntukan yang menghalang syarikat dan pertubuhan menerima dana asing tersebut. Sehubungan dengan itu, tiada pendakwaan boleh dibuat terhadap mana-mana syarikat atau pertubuhan yang menerima dana asing itu. Tak bangkit. Maknanya girl guide ke apa itu tak bangkit. Betul. Tidak, saya tidak kata. Tapi sungguh pun Menteri jawab begitu. Tapi ada Menteri yang masih kata perlu siasat. Ada pula yang kata siasatan sudah selesai. So saya kata kalau to be fair, dia semualah siasat. Saya tidak cadangkan untuk pendakwaan. Dan kemudian saya tanya ialah
sekurang-kurangnya semua penerimaan dana ini wajib untuk lapor. Di mana adakah UMNO Sabah laporkan penerimaan dana 40 juta ini? Tuan Ketua, kalau yang Muhammad nak tahu nanti mana yang nak cakap, saya menteri undang-undang. Anda dengar cakap saya. Kalau saya kata, kalau tak betul lah, kalau saya kata sehubungan dengan itu, sehubungan dengan itu tiada pendakwaan boleh dibuat terhadap mana-mana syarikat atau pertubuhan yang menerima dana asing itu. Jadi dah tentulah saya selaku menteri tanggungjawab kepada Pertubuhan Negara. Dah habis. Terima kasih. Terima kasih. Saya bangkit ni sebab saya rasa kerajaan perlu erti membeza antara dana asing yang datang ke negara ini untuk program-program pembangunan, bantu insan dan sebagainya, dan dana asing yang masuk untuk tujuan menggulingkan kerajaan. Ini ada pembezaan. Oleh sebab itu kita bimbang. Ada ahli-ahli parlimen yang duduk di sini yang tidak faham, yang boleh terima wang asing untuk buat kerja-kerja yang jahat. Dia anggap itu demokrasi, itu hak mereka. Tetapi sebenarnya kalau kita lihat dengan terperinci, tujuan mereka untuk menjejaskan keselamatan negara. Guna dana asing untuk menggulingkan kerajaan adalah penderhakaan yang Muhammad Menteri. Oleh sebab itu, saya setuju dengan Pak Simas dan saya bawa dalam pembahasan bahawa satu undang-undang patut dibentuk untuk memperjelaskan apa sebenarnya dana asing itu datang dari mana, untuk apa. Kalau suara haram, suara ini boleh diguna untuk tujuan aktiviti menggulingkan kerajaan, saya tak sah. Saya rasa kerajaan tak bolehlah kena bertindak. Jadi terpulang kepada menteri untuk memperbeza antara dana asing ini untuk apa. Kalau untuk Red Cross ke, Girl Guide ke, untuk membangunkan insan dan sebagainya, tak apa. Tapi kalau untuk menggulingkan kerajaan, ini bahaya. Dan kita bimbang. Terima kasih, Menteri. Tuan Ketua, saya tidak ada masalah langsung dengan perkara yang dibangkit oleh Yang Muhammad Bayang Baru tadi. Jadi boleh saya menjawab Yang Muhammad punya Bayang Baru, iaitu Bayang Baru mencadangkan supaya undang-undang baru diwujudkan sebagaimana yang terdapat di Amerika, iaitu Foreign Agents Registration Act, bagi tujuan memelihara keselamatan negara dan bagi tujuan mengambil tindakan ke atas pengkhianat-pengkhianat negara. Ini lanjutan daripada isu suaram yang ditaja oleh George Soros. Jadi merujuk kepada Foreign Agents Registration Act atau singkatannya, nama pun bagus, FARA. Itu rujukan 22 United States Code Section 611 ETSEQ yang disebut oleh Yang Muhammad Bayang Baru dan ahli Yang Muhammad yang lain dalam perbahasan atas isu ini. Dimaklumkan bahawa dasar dan tujuan akta tersebut ialah seperti yang berikut. Dengan izin, it is hereby declared to be the policy and purpose of this act enacting this subchapter to protect the national defense, internal security and foreign relations of the United States by requiring public disclosure by persons engaging in propaganda activities and other activities for or on behalf of foreign governments, foreign political parties and other foreign principals, so that the government and the people of the United States may be informed of the identity of such persons and may appraise their statements and actions in the light of their associations and activities. Akta FARA tersebut tidak membenarkan mana-mana orang bertindak sebagai ejen sesuatu prinsipal asing, either agent of a foreign principal, melainkan orang itu didaftarkan dengan pihak berkuasa yang ditetapkan. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, Malaysia sememangnya sudah mempunyai pelbagai undang-undang yang bertujuan khusus untuk memelihara kepentingan, keselamatan dan kesejahteraan negara. Antara peruntukan undang-undang sedia ada yang berkenaan ialah bab 6
dan bab 6A kanun keseksaan Akta 574 Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-langkah khas 2012 Akta 747 dan Akta Rahsia Rasmi 1972 Akta 88. Merujuk kepada bab 6 kanun keseksaan, perbuatan seperti waging or attempting to wage war izin terhadap Yang di-Pertuan Agong atau Raja atau Yang di-Pertua Negeri atau membunuh atau mencederakan mereka merupakan kesalahan berat yang boleh dihukum dengan hukuman mati. Pada tahun ini melalui pindaan kepada kanun keseksaan Akta A1430 antara lain Seksyen baru 124B mengenai aktiviti yang menjejaskan demokrasi berparlimen, Seksyen baru 124K mengenai sabotage dan Seksyen baru 124M mengenai espionage telah dimasukkan ke dalam bab 6. Seksyen 124B menjadikan aktiviti yang menjejaskan demokrasi berparlimen kesalahan yang boleh dihukum dengan pemenjaran sehingga 20 tahun, sementara Seksyen 124K dan 124M masing-masing menjadikan perbuatan sabotaj dan espionaj kesalahan khusus yang boleh dihukum dengan pemenjaraan seumur hidup. Bab 6A Kanun Keseksaan pula memperuntukkan kesalahan mengenai keganasan dan kesalahan yang berkaitan dengan keganasan iaitu terrorism and terrorism related offences yang izin. Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 Akta 747 selanjutnya membuat peruntukan bagi langkah-langkah khas yang berhubungan dengan kesalahan keselamatan bagi maksud mengekalkan ketenteraman awam dan keselamatan. Akta tersebut terpakai bagi kesalahan keselamatan yang pada masa ini ditakrifkan sebagai kesalahan di bawah bab 6 dan 6A Kanun Keseksaan dengan merujuk kepada jadual pertama kepada akta itu. Senarai kesalahan dalam jadual pertama itu boleh ditambahkan sekiranya perlu. Selain itu ingin dimaklumkan bahawa di bawah perenggan 13-1-B Akta Pertubuhan 1966, pendaftar pertubuhan diberi kuasa untuk melarang mana-mana pertubuhan berdaftar daripada mempunyai secara langsung atau tidak langsung apa-apa kaitan hubungan komunikasi atau apa jua urusan lain dengan mana-mana pertubuhan, organisasi atau badan lain di luar Malaysia atau dengan mana-mana pihak berkuasa kerajaan atau pihak berkuasa lain di mana-mana negara, wilayah atau tempat di luar Malaysia sekiranya pendaftar berpuas hati bahawa adalah perlu untuk berbuat demikian demi kepentingan mana-mana pertubuhan berdaftar atau demi kepentingan ketenteraman awam, keselamatan awam atau selainnya demi kepentingan awam. Menurut Seksyen 13A/7, mana-mana pertubuhan yang melanggar peruntukan tersebut boleh dikenakan hukuman pemenjaraan selama tempoh tidak melebihi 5 tahun atau denda tidak melebihi ringgit Malaysia 15,000 atau kedua-duanya. Dalam hal ini ingin dimaklumkan bahawa walaupun Akta Pertubuhan 1966 dan Akta Syarikat 1965 pada asasnya bukan bertujuan untuk mengawal selia aktiviti ejen prinsipal asing seperti yang dikawal selia oleh pihak Amerika Syarikat, pemantauan mengenai sumber dana asing masih dapat dilaksanakan di bawah akta-akta tersebut dengan menggunakan peruntukan sedia ada. Di bawah Akta 125, syarikat dikenaki untuk mengemukakan dokumen seperti akaun untung dan rugi, kunci kira-kira dan laporan pengarah untuk diaudit sebelum dokumen berikut dikemukakan kepada pendaftar Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM. Manakala Akta 335 pula mengendaki sesuatu pertubuhan berdaftar mengemukakan kepada pendaftar pertubuhan RS selepas mesyuarat agung tahunan atau selepas berakhirnya setiap tahun kalender maklumat yang berikut. 14-1-DB perihalan apa-apa wang atau harta, apa-apa faedah atau keuntungan pecuniary yang diterima oleh pertubuhan itu daripada mana-mana orang yang lazimnya bermastautin di luar Malaysia atau suatu organisasi, pihak berkuasa, kerajaan atau agensi mana-mana kerajaan di luar Malaysia. Pengemukaan dokumen dan maklumat yang ditetapkan hendaklah dibuat oleh syarikat dan pertubuhan kepada SSM dan ROS bagi membolehkan SSM dan ROS memantau dan melihat pergerakan aktiviti tahunan
dan sekaligus jika terdapat penyaluran dana asing kepada syarikat dan pertubuhan yang berkenaan, maklumat tersebut akan diketahui oleh SSM dan RS. Jadi kita mempunyai cukup undang-undang untuk menangani perkara yang telah dibangkit oleh Yang Berhormat daripada Bayan Baru. Ya. Yang Berhormat, tak, saya dengar banyak apa yang telah dikatakan oleh Pak Menteri. Tapi banyak itu dari segi hukuman, dan saya nak tahu dengan ringkas, mereka yang terima dana asing untuk tujuan menggulingkan kerajaan, adakah itu diklasifikasi sebagai penderhakaan? Sebab saya dengar tadi apa hukuman derhaka, jadi saya nak tanya, sebab itu yang tak berapa jelas. Kelakuan bila terima wang untuk membuat satu, untuk memporak-perandakan negara. Dan tu saya nak dengar. Minta penjelasan. Okay. Sambung benih sikit yang Muhammad. Sebagaimana yang dikata oleh Bayang Baru tadi, memang undang-undang banyak ikut yang Muhammad baca tadi, dan apa yang Muhammad sebut undang-undang daripada Amerika Syarikat saya dah bangkit dalam perbahasan. Tinggal lagi seolah-olah tak ada apa tindakan yang dibuat, diambil, sehingga apabila ada pihak-pihak tertentu riuh gundah membangkitkan perkara ini, sampai sekarang ini pun belum ada lagi apa-apa tindakan. Kita tahulah kemungkinan ambil masa untuk menyiasat, tentulah. Tetapi saya nak tanya Yang Berhormat, masalahnya sekarang ni macam disebut di Bayang Baru dana asing, ialah kalau ada undang-undang disebut tadi, tapi kalau pergi ke mahkamah belum tentu apa ni boleh disabitkan ke sana kalau tidak ada solid proof. Kerana di mahkamah disebut apa ni beyond reasonable doubt, dan orang yang buat jahat ni dia pandai, Yang Berhormat. Dia pandai. Orang yang buat jahat ni dia boleh mengelak macam-macam, bawa masuk duit dengan traveler's check, berkhianat, dia pandai. Ya. Ini apa ni? Makan cili rasa pedas. Sebelum tu ada SA tak berpakaian. Kita tahu. Ini dia masuk penjara suara ni. Yang berdiri ni. Yang tak ikut hormat orang duk cakap ni. Gigit orang. Ini kalau dah rasa tersalah, belajar kesalahan. Kita yang mereka masuk. Masih mas, ya. Yang mereka nak pertahankan perkhianat ni pasal apa? Sebab dia orang pengkhianat. Saya nak tanya soalan ni supaya mendapat penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri. Kerana kita kena sekarang ni, dunia sekarang ni kena begitu kompleks. Orang yang buat macam-macam kesalahan boleh elak. Jadi sebab itu kita kena khusus supaya senang tindakan-tindakan. Habis seperti kata oleh Yang Berhormat Bayang Baru tadi, dana asing ni untuk tujuan baik, untuk tujuan perkara-perkara yang boleh memudaratkan negara. Sekian, terima kasih. Menteri. Tuan-tuan, ya. Boleh saya jawab? Tuan-tuan, sebenarnya pertanyaan Yang Berhormat Kasimah itu Yang Berhormat sendiri jawab. Iaitu kita perlu solid proof. Ya. Kalau kita menerima wang daripada luar negara, berapa sekali pun jumlah, kalau dianya tidak boleh dikaitkan dengan usaha untuk orang kata apa, aktiviti yang dianggap merupakan kesalahan di bawah apa ni akta langkah-langkah khas dan kesalahan keselamatan, maka kita tak boleh kaitkan dia dengan isu pendaharakan ke. Sebab kita kena ada penerimaan wang satu hal, tapi kalau kita nak kenakan dia di bawah kesalahan orang kata apa, keselamatan, langkah-langkah khas, maka dia mesti melakukan tindakan-tindakan yang boleh dianggap sebagai kesalahan di bawah akta berkenaan, baru boleh ambil tindakan. Jadi kalau setakat hanya menerima, saya percaya, iaitu saya baca daripada saya baca daripada Foreign Agent Registration Act pun, FARA, dia cuma menyebut iaitu untuk
so that the government and the people of the United States may be informed of the identity of such persons and may appraise their statements and actions in the light of their station activities. Jadi dia pun tidak ada kesalahan disebut di sini. Dia cuma kata benda ini perlu dilaporkan untuk pengatuan dia. Ya, jadi itu makna bahawa akta ini, FARA ini pun bukan merupakan akta yang boleh kita ikuti semata-mata untuk nak menghukum seseorang persatuan ataupun syarikat yang menerima wang daripada luar. Jadi itu yang sebenarnya FARA ni, ya. Yang FARA lagi satu saya tak tahulah. Ha. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Sebenarnya Yang Berhormat Menteri pun dah jelaskan yang apa ni, nampak gaya yang di belakang tu tak faham. Tak ada kesalahan terima duit daripada luar. Yang kesalahannya ialah buat apa dengan duit itu. Dan saya pun cukup heran lah dengan kemarahan yang disasarkan terhadap seorang, kerana apa yang mereka nak lakukan ialah nak dedahkan rasuah sekiranya ada. Lalu apa masalahnya? Adakah mendedahkan rasuah yang berlaku satu pengkhianatan? Adakah sebenarnya yang melindungi amalan rasuah inilah yang kalau kita nak kata pengkhianat? Orang yang melakukan rasuah dan orang yang melindungi rasuah, ya. Lalu kalau sekadar apa yang dilakukan oleh suara mengikut lunas undang-undang dan dia pun bertindak dengan cara yang menghormati undang-undang dan dibawa kepada mahkamah untuk diadili, maka apa masalahnya? Yang pertama. Yang kedua, saya pun terkejutlah dengar ada ahli parlimen yang mengesyorkan bahawa oleh kerana susah nak buktikan kesalahan, maka apa ni, tak payahlah kita nak buktikan kesalahan, kita terus anggap mereka ni sebagai pengkhianat atas sebab mereka guna dapat duit daripada luar negara. Sedangkan kita pun dah tahu yang 40 juta yang datang daripada Hong Kong tu pun ataupun Hong Kong ni sebahagian daripada Malaysia, saya tak tahulah kan. Dia ni pun dah seludup lagi dan untuk UMNO, ya. Lalu saya pun setujulah dengan jawapan yang telah diberikan. Hari ini ramai pula wakil PAH yang setuju dengan Yang Berhormat Menteri, ya. Yang tadi pasal kes statutory rape, sekarang ini tentang soal undang-undang, ya. Kita saya pun setujulah dengan apa yang jawapan yang telah disebutkan tadi. Nombor satu, tak ada salah dalam soal menerima duit daripada luar. Itu bukan satu kesalahan. Yang kedua, apa yang nak diambil tindakan ikut undang-undang, kalau dia pihak yang menerima duit itu, sama ada duit luar ataupun duit dalam, kalau dia buat benda yang salah, dia kena tindakan mengikut mahkamah dan undang-undang, ya. Dan mesti ada bukti, dan tak boleh kita dengan sewenang-wenangnya nak menjatuhkan hukum dan mengatakan pengkhianat semata-mata kerana dapat duit daripada luar. Sedangkan yang ketiga, apa yang dilakukan oleh seorang, satu benda yang terpuji, yang boleh dipuji dan perlu disokong, kerana ianya berusaha untuk nak dedahkan rasuah, ya. Dan orang yang mengamalkan rasuah dan melindungi rasuah, itulah pengkhianat.